Seterusnya saya ingin menjemput Yang Berhormat Menteri di Menteri, di Jabatan Perdana Menteri Hak Ehwal Agama. 15 minit. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah summa alhamdulillah. Tuan Yang Dipertua, saya mulakan pergulungan saya dengan firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Ar-Rum ayat 22. Wa min ayatihi khalqus samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi zalika la ayatin lil alamin. Di antara tanda-tanda yang membuktikan kekuasaannya dan kebijaksanaannya ialah kejadian langit dan bumi dan perbezaan bahasa kamu dan warna kulit kamu. Sesungguhnya yang demikian itu mengandungi keterangan bagi orang-orang yang berpengetahuan. Ayat ini menjelaskan bahawa antara bukti kekuasaan Allah ialah menciptakan manusia daripada pelbagai bangsa dan bahasa. Kepelbagaian bangsa merupakan sunnah dalam pembinaan masyarakat yang membolehkan tamadun dibina berdasarkan kekuatan bangsa-bangsa yang ada dalam sebuah negara. Tuan Yang Dipertua, suka saya nyatakan dan nak memberi sedikit maklum balas kepada kenyataan Timbalan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dalam hal ehwal pengguna berhubung jawapan bagi soalan tambahan dari YB Tepuntian dan YB Simpang Renggam semasa sesi pertanyaan lisan 22 September 2021 mengenai peranan JAKIM dalam persijilan halal Malaysia bagi mengelakkan berlakunya salah faham di kalangan masyarakat. Untuk makluman Ahli Yang Berhormat, bagi tujuan pengesanan halal, JAKIM tidak membangunkan alat pengesanan status halal. Walau bagaimanapun, JAKIM ada membangunkan kaedah analisis bagi mengesan bahan-bahan yang tidak halal meliputi produk makanan dan produk bukan makanan melalui Pusat Analisa Makmal Halal, Malaysia Halal Analysis Center. Tuan Yang Dipertua, terlebih dahulu saya ingin mengucapkan setinggi penghargaan dan terima kasih kepada 14 orang Ahli Yang Berhormat yang telah membangkitkan isu yang berkaitan dengan hal ehwal Islam semasa perbahasan titah diraja. Bagi memudahkan pergolongan, saya akan memberikan penjelasan ke atas isu-isu yang disoal, dicadang dan dibangkitkan oleh Ahli Yang Berhormat sama ada secara umum ataupun secara khusus, secara langsung atau tidak langsung berdasarkan tiga isu utama. Pertama ialah pelaksanaan solat dan aktiviti masjid. Yang kedua dakwah dan pendidikan. Yang ketiganya tadbir urus serta perundangan. Sebelum saya menjawab isu yang dibangkitkan berasaskan tiga tema di atas, izin saya menghuraikan konsep lita'arufu yang diutarakan oleh Yang Berhormat Hang Tuah Jaya. Firman Allah Subhanahu wa taala, ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arufu inna akramakum 'indallahi atqakum innallaha 'alimun khabir. Wahai umat manusia, sungguhnya kami telah menciptakan kamu dari laki-laki dan perempuan. Pikirlah kau ni kula maghrib ke? Hei. Hei Sepang. Tak mau dengar keluarlah. Apa Sepang dah makan ubat belum? Tak apa. Sila sambung Yang Buat Menteri. Sepang. Sepang tolong kawal diri sikit. Yang Buat Menteri sila. Ya, yeah, okey okey. Yang Buat Menteri, silakan. Okey. Wahai umat manusia, sesungguhnya kami telah menciptakan kamu dari laki-laki dan perempuan dan telah kami jadikan kamu berbagai bangsa dan suku puak supaya kamu berkenal-kenalan dan beramah mesra antara satu dengan yang lain. Sesungguhnya semulia-mulia kamu di sisi Allah ialah orang-orang yang lebih takwanya di antara kamu, bukan yang lebih keturunan atau bangsanya. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui, Maha mendalam pengetahuannya akan keadaan dan amalan kamu. Konsep lita'arufu dalam ayat di atas merujuk kepada maksud saling kenal mengenali dan memahami
bukanlah suatu asing atau perkara yang baru dalam pembangunan dasar dan pelaksanaan program-program oleh kerajaan. Konsep ini menekankan pendekatan ta'aruf sebagai asas asimilasi masyarakat majmuk bagi mewujudkan kehidupan yang harmoni dalam sebuah negara. Pendekatan ta'aruf ini perlu disusuli dengan tafahum, yakni saling faham-mahami, dan takaful, saling tolong-menolong. Bagi tujuan memperkukuhkan hubungan sosial dalam kalangan masyarakat, konsep ta'aruf ini sentiasa menjadi asas pembentukan dan pengukuhan perpaduan dan hubungan antara kaum di Malaysia. Ia menjadi lebih penting dalam era kini dalam usaha kerajaan mendepani cabaran semasa berasaskan semangat keluarga Malaysia, keluarga sejahtera. Daripada konsep inilah terhasilnya berbagai inisiatif dan perancangan strategik oleh kerajaan untuk mengukuhkan hubungan, menyediakan keperluan dan memelihara kebajikan pelbagai lapisan masyarakat dalam pelbagai bentuk dasar dan program bagi mengangkat taraf hidup dan sosial ekonomi ummah. Tuan Yang Dipertua, Yang Berhormat Sheikh, Yang Berhormat Bukit Gantang, Yang Berhormat Sepang, telah membangkitkan mengenai pelaksanaan dan pindaan dalam SOP pelaksanaan solat dan aktiviti masjid di seluruh Malaysia. Untuk makluman ahli-ahli yang berhormat, butiran 1 senarai negeri jadual ke-9 Perlembagaan Persekutuan menyatakan bahawa hal ehwal agama Islam adalah di bawah bidang kuasa negeri. Sehubungan dengan itu, penetapan SOP solat dan aktiviti masjid adalah di luar bidang kuasa kerajaan dan agensi persekutuan. Urusan tersebut dikendalikan sepenuhnya oleh kerajaan negeri melalui Majlis Agama Islam Negeri masing-masing. Untuk makluman yang berhormat, kerajaan telah mencadangkan peluasan jumlah jemaah solat Jumaat dan solat fardu mengikut kapasiti masjid dan surau melalui SOP aktiviti masjid dan surau dalam tempoh pelan pemulihan negara mengikut fasa pertama hingga fasa empat, dan telah diluluskan oleh Majlis Keselamatan Negara MKN pada 3 September 2021. Cadangan ini juga telah diangkat dalam mesyuarat khas Jawatan Kuasa Muzakarah Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam MKI kali keempat yang bersidang pada 15 September 2021. Melalui muzakarah ini juga, kerajaan telah mencadangkan supaya pihak berkuasa agama negeri dapat memberikan kebenaran kepada lebih banyak surau atau melaksanakan solat Jumaat di kariah yang dikenal pasti bagi membolehkan lebih ramai umat Islam dapat menunaikan solat Jumaat. Tuan Yang Dipertua, salah satu daripada tanggungjawab sebagai seorang Islam ialah melaksanakan dakwah dengan mengajak kepada makruf dan mencegah perkara-perkara mengkar. Justru itu, kerajaan amat memandang berat terhadap masalah sosial yang berlaku di kalangan segelintir umat Islam pada hari ini dan berazam untuk menangani isu ini dengan penuh hikmah dan berhemah dengan sokongan semua pihak. Kerana itu, saya merasa teruja dengan sokongan dan dukungan kuat Yang Berhormat Bacuk terhadap komitmen kerajaan untuk menangani tiap perkara yang terlibat dalam gejala sosial. JAKIM sebagai agensi agama Islam peringkat persekutuan dengan kerjasama Jabatan Agama Islam JAIN Negeri melaksanakan pelbagai bentuk program termasuk pendidikan dan edukasi yang bersasarkan masyarakat awam, termasuk pelajar-pelajar sekolah, institusi pendidikan tinggi awam swasta, kaunselor sekolah, ibu bapa sukarelawan sosial Islam, staf kesihatan dan wakil NGO sosial Islam. Program Mukhayam merupakan salah satu program yang dilaksanakan oleh JAKIM dengan kerjasama JAIN, yakni Jabatan Agama Islam Negeri, bagi menyantuni dan membimbing golongan LGBT secara sukarela ingin kembali kepada fitrah. Program ini merupakan antara inisiatif JAKIM dan juga JAIN Jabatan Agama Islam Negeri untuk membantu dan memberi bimbingan kepada golongan ini. Pelaksanaan program dengan penglibatan sukarela golongan ini diadakan selama 3 hari 2 malam menekankan 3 elemen, iaitu kesedaran kerohanian, bimbingan fardhu ain, kesedaran kesihatan, motivasi kerjaya dan aktiviti berkumpulan. Jumlah peserta yang menyertai program Mukhayam yang dianjurkan oleh Bahagian Keluarga Sosial dan Komuniti JAKIM dengan kerjasama Jabatan Agama Islam Negeri-Negeri, Majlis Agama Islam Negeri-Negeri, Yayasan Ihtimam Malaysia serta NGO Komuniti Hijrah LGBT sejak tahun 2011 hingga 2021 adalah seramai 1,733 orang peserta. Berdasarkan respon daripada para peserta, mereka mengakui program ini dapat membetulkan salah faham terhadap golongan agama yang selama ini dianggap bersifat menghukum
terhadap golongan yang melakukan kesalahan, mengingati dan menghayati semula asas agama seperti solat dan fardu ain, menginsafi semula tentang tanggungjawab diri terhadap Tuhan dan orang lain, serta membina semula keyakinan diri. Di samping itu, program susulan dan sokongan juga disediakan yang merupakan aktiviti susulan seperti usrah dan kelas pengajian serta bantuan modal awal perniagaan untuk ekonomi sara hidup melalui inisiatif komuniti sendiri atau agensi-agensi seperti JAKIM, Majlis Agama Islam Negeri, Jabatan Agama Islam Negeri dan Pertubuhan Bukan Kerajaan NGO. Program Usrah Iqra yang dilaksanakan setiap bulan merupakan program pengisian kerohanian yang membantu komuniti untuk menambah ilmu dan pengetahuan dalam agama yang dilaksanakan secara bersemuka. Walau bagaimanapun, dalam tempoh pandemik ini program tersebut telah dilaksanakan secara atas talian. Sebagai sebuah negara yang berpegang kepada agama Islam sebagai agama persekutuan, yang menerapkan pada nilai-nilai moral berlandaskan adat, budaya dan agama yang sekian lama diterapkan dalam kalangan masyarakat tempatan, maka mana-mana individu yang melanggar undang-undang perlu diambil tindakan. Namun pada waktu yang sama, kita didik dengan cara yang paling berhikmah dan diberi kesedaran untuk kembali ke pangkal jalan. Kerajaan juga telah membangunkan Pelan Tindakan Sosial Islam PTSI 2019-2025 bertujuan untuk menangani gejala sosial dalam kalangan masyarakat. Ini bagi menangani permasalahan sosial yang dihadapi masyarakat Islam di Malaysia yang semakin meruncing seperti penagihan dadah, remaja hamil yang tidak berkahwin, pembuangan bayi, perceraian, gelandangan, penularan virus HIV/AIDS, penagihan dadah, seks bebas, sumbang mahram, jenayah juana, pengamalan gaya hidup songsang dan sebagainya. Strategi dalam Pelan Tindakan Sosial Islam ini selaras dengan dasar sosial negara, wawasan kemakmuran bersama 2030, Sustainable Development Goal dan dasar Manhaj Rabbani. Pelaksanaan pelan ini diharap dapat melahirkan masyarakat yang berakhlak dan mempunyai nilai bagi mencapai misi dalam membentuk sebuah keluarga dan masyarakat yang harmoni di Malaysia. Dalam masa yang sama, kerajaan juga telah melaksanakan pelbagai program ilmiah dan keagamaan yang mampu memberi impak dan mendidik rakyat seperti Malaysia Berzikir dan sebagainya, perkara yang telah dibangkitkan oleh Yang Berhormat daripada Kuala Krai. Untuk pengetahuan Yang Berhormat, JAKIM telah diberikan ruang selama 13 jam 40 minit seminggu tidak termasuk siaran ulangan untuk mengisi rancangan agama di saluran RTM, khususnya di TV1 dan juga TVOK, manakala menerusi radio bersiaran selama 404 minit seminggu menerusi 11 rancangan di saluran Salam FM. Buat masa ini, ruang yang diberikan oleh pihak RTM amat mencukupi berpandukan fasiliti dan sumber manusia di bahagian penyiaran JAKIM. Dari semasa ke semasa, RTM sentiasa memberikan kerjasama penuh kepada JAKIM dari aspek kualiti rancangan yang diterbitkan. JAKIM menerusi bahagian penyiaran juga sudah lama menerbitkan program ilmiah keagamaan, menerusi rancangan Forum Perdana Ehwal Islam, Fikrah, Anda Muskil, Salam Pagi dan lain-lain. Program Malaysia Berzikir telah beberapa kali diadakan dalam slot Forum Perdana Ehwal Islam khas. Selain itu, pihak IKIM melalui IKIM, FM dan TV Hijrah turut memainkan peranan yang penting dalam menyampaikan dakwah melalui siaran radio, TV dan internet. Yang Berhormat Jerai mencadangkan supaya kerajaan lebih cakna kepada murid berkeperluan khas, terutamanya dalam pendidikan agama melalui kelas kafa. Buat pengetahuan Yang Berhormat, JAKIM telah bekerjasama dengan Kementerian Pendidikan bagi mewujudkan kafa untuk murid berkeperluan khas MBK di Sekolah Kebangsaan Pendidikan Khas dan Program Pendidikan Khas Integrasi di 7 buah negeri, iaitu Wilayah Persekutuan Putrajaya, Johor, Negeri Sembilan, Kedah, Perlis, Sarawak dan Sabah, melibatkan 377 orang murid, 78 orang guru dan 30 buah sekolah. Guru-guru tersebut dibayar elaun sama seperti mana guru kafa lain, cuma mereka ditambah kepakaran mengajar murid keperluan khas. Pada tahun 2019, JAKIM telah melaksanakan kursus jurulatih utama kafa MBK melibatkan seramai 44 orang guru kafa. Daripada jumlah tersebut, seramai 17 orang daripadanya telah mengajar di SKPK dan juga PPKI, manakala 27 orang lagi akan ditempatkan semula berdasarkan keperluan dan penyelarasan yang akan dibuat bersama KPM
dan agensi pelaksana KAFA di negeri. JAKIM juga sedang meneliti keperluan pertambahan guru KAFA, MBK, dan penerasan akan dibuat bersama agensi pelaksana KAFA negeri dan KPM bagi menempatkan guru-guru di sekolah yang mempunyai murid berkeperluan khas bagi melaksanakan PMP KAFA MBK seluruh negara. Untuk maklumat yang berhormat juga, JAKIM telah membangunkan kurikulum KAFA MBK, yakni murid berkeperluan khas, yakni mereka yang kurang upaya, yang akan digunapakai seluruh Malaysia, terutamanya negeri yang belum melaksanakan KAFA MBK. Jadi mungkin lebih itu saya boleh. Berapa lama yang Bapak perlu? Saya beri Yang Berhormat Menteri Undang-Undang Menteri 10 minit, maka saya bagi Yang Berhormat Menteri juga 10 minit. Boleh? Okey. Ya. Terima kasih. Yang Berhormat Jerai juga membangkitkan mengenai sekolah agama rakyat. Kerajaan dari semasa ke semasa berusaha untuk memperkasakan sekolah agama rakyat di Malaysia. Sejak tahun 2019 hingga 2021, kerajaan telah memperuntukkan sebanyak 300 juta bagi memperkasakan institusi pendidikan Islam di bawah penyelarasan penasihat pelarasan pelajaran dan pendidikan agama Islam lepai yang berdaftar dengan pihak berkuasa agama negeri. Ia merangkumi Sekolah Agama Islam Negeri SAN, Sekolah Agama Rakyat SAR, Sekolah Agama Swasta SAS, institusi tahfiz dan pondok. Bantuan ini bagi tujuan selenggara dan naik taraf infrastruktur institusi pendidikan Islam berkenaan yang keseluruhannya telah memberi manfaat kepada 3,654 buah institusi. Penubuhan sekolah agama di negeri adalah tertakluk kepada enactment pengawalan sekolah-sekolah agama Islam dan peraturan-peraturan yang sedang berkuat kuasa di negeri berkenaan. Dengan salah satu syarat pendaftaran sekolah adalah menubuhkan jawatan kuasa pengelola sekolah. Tuan Yang Dipertua, berhubung cadangan menubuhkan Majlis Jamaah Pengelola Sekolah Agama Malaysia dan Dana Wakaf Sekolah Agama Malaysia, kerajaan berpandangan ia merupakan satu cadangan yang baik dan akan membuat penelitian sewajarnya terhadap perkara ini. Dalam aspek kepimpinan pengurusan sekolah dan latihan perguruan kepada sekolah tahfiz dan sekolah agama rakyat, kerajaan prihatin kepada keperluan peningkatan kompetensi pentadbir dan guru di institusi tahfiz swasta dan sekolah agama rakyat melalui aspek latihan. Justru, kerajaan pada tahun 2019 telah menyediakan peruntukan berjumlah 4 juta bagi memberi latihan profesionalisme keguruan dan peningkatan kompetensi tenaga pengajar para pentadbir di institusi pendidikan Islam di bawah penyelarasan lepai merangkumi guru dan penyelia KAFA, guru SAN, guru SAR, guru SMN, guru SMAR dan guru tahfiz. Tuan Yang Dipertua, kursus yang dilaksanakan ya, Menteri, ini sedikit penjelasan daripada Sik, boleh ya? Sikit. Boleh Sik, boleh Sik. Mohon sikit penjelasan Mak Menteri belakang. Sik. Belakang. Terima kasih Mak Menteri. Saya ingin menyampaikan ucapan tahniah kepada pihak JAKIM di atas keputusan iaitu guru-guru KAFA akan menikmati kemudahan cuti bersalin berakhiran mulai 1 Januari 2022. Satu lagi yang diusahakan oleh guru-guru KAFA kita iaitu perjawatan tetap kepada khususnya penyelia-penyelia guru KAFA ini yang ketika ini mereka masih berjawatan kontrak. Jadi saya ingin bertanya, adakah pihak JAKIM melihat perkara ini sebagai satu usaha kehadapan untuk kita mengangkat lagi kedudukan guru-guru KAFA di luar sana? Terima kasih. Sih kepada Sik, berkenaan dengan hal berkenaan itu sedang kita bincang, utamanya ialah berkenaan dengan JPA sendiri kerana dia melibatkan soal perjawatanan sendiri, perjawatan. Terima kasih. Kursus yang dilaksanakan ini merangkumi aspek pedagogi, pengajaran dan pembelajaran, pengurusan dan kepimpinan pendidikan, penyeliaan asrama, keselamatan dan kesihatan pekerja, latihan kompetensi serta kaedah pelaksanaan pemantauan secara berkala bagi menilai pengurusan dan kualiti pengajaran dan pembelajaran. Bagi menjayakan latihan ini, JAKIM telah bekerjasama dengan 4 buah agensi pelaksana latihan iaitu Institut Aminuddin Baki dan Institut Pendidikan Guru Malaysia dari Kementerian Pendidikan Malaysia serta
Institut Keselamatan dan Kesihatan Pekerja NIOS dan Institut Latihan Islam Malaysia ILIM menerusi program latihan ini, sebanyak 247 siri latihan berjaya dilaksanakan kepada lebih 11,000 orang peserta. Program latihan berkaitan tahfiz turut dilaksanakan pada tahun 2020 melibatkan seramai 40 orang pengetua tahfiz bertujuan memberi pendedahan mengenai keselamatan dan kesihatan pekerja dalam mendepani situasi semasa pandemik. Kerajaan komited dan akan meneruskan latihan profesionalisme keguruan dan peningkatan kompetensi kepada tenaga pengajar, para pentadbir di Institut Pendidikan Islam di bawah penyelarasan lepai untuk tahun 2022 dan tahun-tahun yang akan datang. Yang Berhormat Dungun telah mencadangkan supaya diberikan bantuan secara one-off kepada guru tahfiz, guru pondok, guru sekolah agama, bantuan kepada sekolah yang terjejas dan bantuan per kapita pelajar. Untuk maklumat Yang Berhormat, kerajaan dari semasa ke semasa berusaha memberikan bantuan yang sewajarnya kepada guru-guru di Institut Pendidikan Tahfiz, pondok dan sekolah agama di negara ini pada tahun 2020 bagi membantu meringankan beban para guru yang terkesan akibat wabak COVID-19. Kerajaan telah memperuntukkan sejumlah peruntukan secara one-off untuk bantuan sara hidup berjumlah RM800 seorang kepada guru institusi pendidikan Islam berdaftar dan bantuan pengurusan operasi dengan peruntukan RM10 per murid warga negara bagi tujuan pengurusan institusi tersebut kesan daripada pandemik COVID-19. Kerajaan juga sentiasa berusaha untuk memastikan Institut Pendidikan Tahfiz, pondok dan sekolah agama di negara ini kekal berdaya saing selari dengan pendidikan arus perdana. Sejak tahun 2017, Kerajaan Persekutuan telah menyediakan peruntukan khas secara one-off bagi tujuan selenggara dan naik taraf institusi pendidikan tersebut. Pada tahun 2021, Kerajaan sekali lagi menyediakan peruntukan one-off bagi tujuan yang sama dan sehingga Oktober 2021 sehingga Ogos 2021 sebanyak RM60 juta telah disalurkan kepada 1,066 buah institusi yang layak. Berhubung bantuan per kapita murid, Kerajaan Persekutuan melalui Kementerian Pendidikan pada tahun 2018, 2019 dan 2020 ada menyalurkan peruntukan one-off bantuan awal persekolahan berjumlah RM100 kepada murid warga negara Malaysia dalam kalangan B40. Kerajaan juga telah menyediakan peruntukan one-off bantuan per kapita pelajar tahfiz swasta pada tahun 2019 sebanyak RM120 seorang pelajar. Tuan Yang Dipertua, saya sangat mengalu-alukan cadangan Yang Berhormat Jerai agar wakaf memainkan peranan penting dalam pendidikan menerusi pelan pemerkasaan pengurusan wakaf yang diumumkan dalam Belanjawan 2021. Terdapat beberapa inisiatif wakaf yang akan diwujudkan oleh Kerajaan Persekutuan melalui Jabatan Wakaf, Zakat dan Haji Jauhar, Yayasan Wakaf Malaysia bersama dengan Majlis Agama Islam Negeri, iaitu Pelan Induk Wakaf Nasional dan Dana Wakaf Nasional. Selain itu, Yayasan Wakaf juga akan mewujudkan kaedah pendanaan wakaf melalui inovasi baru yang lebih kontemporari yang mampu mengembangkan dana wakaf, contohnya sukuk wakaf, wakaf REIT, saham wakaf, wakaf dividen dan sebagainya. B. Menerokai mekanisme pelaburan jangka panjang yang lain ke arah mengoptimumkan pengembelingan aset wakaf tanpa mengharapkan bantuan dana lain menerusi kaedah pelaburan yang strategik. Pelaburan yang dibuat juga tidak hanya bertumpu kepada deposit atau peletakan tunai di mana-mana akaun pelaburan, tetapi boleh diterjemahkan kepada pelaburan hartanah, pertanian, peladangan, lain-lain yang bersesuaian. Tuan Yang Dipertua, dalam konteks wakaf pendidikan, Yayasan Wakaf Malaysia mempunyai produk wakaf khusus untuk tujuan pendidikan, iaitu sijil wakaf tunai pendidikan yang akan digunakan bagi tujuan pendidikan aktiviti kebajikan berkaitan dengan pendidikan, termasuklah pendidikan agama Islam. Dana wakaf yang dikumpul akan dipindah bentuk kepada aset kekal merangkumi aspek objek pendidikan mengikut kesesuaian dan peraturan yang digunapakai. Manfaat yang dihasilkan akan digunakan untuk tujuan berikut. Yang pertama ialah membiayai pembelian alat-alat pendidikan untuk kebajikan masyarakat. Yang kedua, membiayai belian peralatan atau pakaian untuk murid-murid yang kurang berkemampuan. Yang ketiga,
membiayai kos ubah suaian atau tambahan kemudahan pendidikan di mana-mana pusat pendidikan yang bersesuaian. Dan yang keempatnya ialah membantu membiayai kos pendidikan yang diperlukan. Selain itu, Tuan Yang Dipertua, Yayasan Wakaf juga telah mewujudkan wakaf tunai bersama Yayasan Wakaf Tunai Pintar melalui jalinan kerjasama dengan gabungan Persatuan Institut Tahfiz Al-Quran Kebangsaan Pintar dalam melaksanakan program wakaf bagi tujuan program pembangunan Institut Tahfiz Negara. Ya, Mohd, boleh tambahkan? Yang lain jawab saya tulis. Okey. Tuan Yang Dipertua, saya berhenti setakat ini dulu. Terus yang lain Boleh, tak ada nak tanya jawab ni, tambahan sikit. Terima kasih. Terima kasih kepada semua yang mengambil bahagian.